والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا رحمن يا رحيم. Pada petang ini ya Allah, kami berhimpun kerana-Mu ya Allah. Kami berhimpun kerana kami bersolidariti kepada saudara-saudara kami di bumi Palestin ya Allah. Ya Allah, pada saat dan ketika ini ya Allah, Kau pandanglah kami ya Allah. Kau pandanglah kami dengan pandangan kasih sayang-Mu ya Allah. Pandanglah kami dengan pandangan keridhaan-Mu ya Allah. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Pada saat dan ketika ini ya Allah, sedang kami duduk dalam dewan ini ya Allah, ada saudara-saudara kami di bumi Palestin ya Allah, dalam ketakutan ya Allah, ada saudara-saudara kami di bumi Palestin ya Allah, diserang bertubi-tubi ya Allah, sedangkan kami tidak mampu melakukan apa-apa ya Allah. Ya Allah, pada saat dan ketika ini ya Allah, terngiang-ngiang di telinga kami anak-anak yang memanggil-manggil ibunya ya Allah. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami ya Allah. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Maha ya Allah, seperti mana Engkau hantar para malaikat untuk memenangkan perang Badar ya Allah, Kau hantarkanlah juga malaikat di bumi Palestin ya Allah. Ya Allah, ketika mana perang Badar ya Allah, tentera Islam 313 orang ya Allah, tentera kafir 1000 orang, dan Kau menangkan Badar ya Allah. Menangkanlah Badar ya Allah. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Kau hantarkan juga ya Allah tentera-tentera-Mu di kalangan para malaikat ya Allah, untuk membantu saudara-saudara kami di bumi Palestin ya Allah. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim. Turunkan bantuan Kamu ya Allah. Turunkan bantuan Kamu kepada ahli Palestin dan tentera-tentera Palestin ya Allah, seperti mana Kau turunkan bantuan malaikat kepada tentera Badar ya Allah. Ya Allah, kami memohon kepada-Mu ya Allah, Kau turunkanlah bantuan ketenteraan ya Allah kepada penduduk Palestin wahai Allah. Menangkan Palestin wahai Allah, hantarkan bantuan-Mu kepada orang-orang Palestin ya Allah. Ya Allah, Kau sabarkanlah saudara-saudara kami di Palestin ya Allah. Ya Allah, Kau tenangkanlah saudara-saudara kami di Palestin ya Allah. Ya Allah, Kau kuatkanlah hati mereka yang kehilangan ahli keluarga ya Allah. Ya Allah, ya Rahman ya Rahim, menangkanlah saudara-saudara kami di bumi Gaza ya Allah. Ya Allah, patahkan pakatan-pakatan jahat di bumi Palestin ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, tidak ada daya kami ya Allah melainkan bantuan-Mu ya Allah. Ya Allah, kami takut ya Allah, di akhirat kelak kami disoal ya Allah, di saat saudara-saudara kami dibunuh, apa yang kami lakukan ya Allah. Ampunkan dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Ya Allah, Kau angkatkanlah derajat orang-orang Palestin ya Allah. Ya Allah, kurniakan mati mereka sebagaimana mati syahid ya Allah. Allahumma salli Islam wa mujahidin fi Palestin. Allahumma salli Islam wa mujahidin fi Gaza. Allahumma salli Islam wa mujahidin fi kulli makan wa fi kulli zaman ya Allah. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzu bika min syururihim. Allahumma baddid syamlahum wa farriq jam'ahum wa syaddid كلمتهم وزلزل عدامهم وسلل عليهم كلبا من كلاب يا قهار يا جبار يا منتكم يا الله يا الله يا الله. اللهم يا منزل الكتاب ومجري السحاب يا هازم الأحزاب اهزمهم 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 وانصرنا عليهم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من كيزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.